Malaysia mesti taruh ni. Kat Japan okey lagi. Kalau Z berapa, you can go 210. Ini model apa? Apa buat tu? Dia pecah telur, dia masuk, dia punya face tu. Buat boleh empat. Buat boleh empat? Satu empat ni. Tu naik ni goreng. Tengah nak beli durian ni, durian. Semua makan durian ni. Tu. Oh. Makan durian. Di mana ni kita ni? Di mana? Ni di mana? Durian apa bang ni? Durian apa? Durian apa? Musang King. Mao Shan Wang. Mao Shan Wang ke? Black Tom. Panas ni? Oh, ni kat sini kan ni. Kita di jalan Payat Terhubung. Rumah Kak Ina. Betul? Betul tak? Jalan Payat Terhubung. Bolehlah. Oh, okay, minyak pesan. Oh, padu. Tak padu. Ya, dia kasi pusing satu kali. Kita akan melintas di Jalan Payak Terhubung ni. Hello, what's up guys? Kita akan tengok segala macam apa yang kita ada dekat Pekan Hitam. Ini Pekan Hitam walaupun Pekan Hitam, tujuh Pekan Hitam. Tapi di tang mana yang hitam tu? Ayah, tak tahu hitam, tak tahu, tapi kita ada tak ayah. Hitam, kedai hitam cafe. Makan. Cari durian di ayam hitam. Oh, kita cari durian di ayam hitam. Hello, what's up guys? Kita berada di Pekan Ayam Hitam. Hari ni kita train durian. Kami orang Penang, tapi kami dari Penang. Segala macam, segala macam ni. Senang kena kau. Astagfirullah. Ini dia padu tak padu guys, padu. Padu tak padu kau sana? Sur. Sur. Kita tak bagi padu dan sur. Sur tak sur. Siapa yang suruh panggil sur? Di kawasan farmasi ni nampak tu macam nak hujan. Hello, what's up guys? Kita bertemu lagi. Baru saja saya bertemu. Saya cepat merindui orang. Saya susah nak jumpa. Saya mencari durian tapi tak jumpa durian. Di tempat di Penang kita dah try pasang bol, kita dah try nasi kandang, kita dah try bio Singapore, kita dah try bio sotong. Jadi kita nak try durian. So durian mana yang mostly preferable? Balik pulang guys. Kalau musim terapi suka durian, bayar sesuai harga, kita boleh makan. Yang penting apa? Penting kerjasama. Salah tu? Salah. Yang penting dapat dah makan.
Lagi sekali, okey. Start. Okey, satu dan tiga. Hello, what's up guys? Ha. Saya masih lagi tak jumpa durian. Saya masih lagi kemudian. Durian sedang ditimbang. Durian, tak tahu durian apa, apa macam durian kampung. Harga buka 1 kilo RM35. So berapa boleh nego? Berapa? Kasih berapa boleh? Kita nak try 1 kilo RM30, kita kasih jalan. Ini di mana ni? Kita di lorong. Sudah mau hati mau happy lah. Kita di lorong mana? Harga kerang ikut jalan. 3 kilo 6. 108. 108. RM108. 108 Abang KE sponsor 100, saya RM8. RM31 kilo. Macam mana? Berjaya ke negosiasi tu? Kalau negosiasi hampir berjaya, kita tengok abang tu. Saya hidung pun tak bau. Macam mana? Rasa dulu abang, macam mana? Dia ada pahit-pahit dia. Okey. Apa takut? Jadi dia tak terlampau nipis, dia tak terlampau terbaik. Tapi kalau kategori dia yang nipis tu ni. Gang ni? Mata mali? Ha? Mata mali? Pinang lang mana? Pinang lang lah. Tapi pinang tidak. Bagi komen sikit. Dalam makan tu. Dalam kotak je durian. Sedap dia. Saya nak cerita dekat penonton-penonton. Sekali kenal malam ini tarak tidur lah. Itu saja saya nak cakap. Kalau saya tidur sebab demam lah. Saya senang demam makan durian. Sampai Ramdi dah pula. Cakap abang komen lah. Cakap Muhammad Fahizul. Ini durian. Saya mau cerita. Dia mesti ada rasa pahit-pahit sikit baru kita pergi durian. Durian di mana? Balif. Sekarang kita ada dekat Air Hitam. Air Hitam punya Baru Sur. Tapi ini pergi durian dari mana? Yang dari muka bumi, Tuhan. Nego lagi? Haa? Okey. Abang? Jadi apa conclusion dia? Jadi anak-anak sekalian, conclusion kita kena sabar dan sentiasa cuba dan putus asa. Nego? Inilah hasil. Bagus. Tapi ya, dalam malam. Tutup farmasi tak saya kita masuk. Dah tutup? Oh, ni hari so Ahad. Fast. So, macam mana boleh ke melintas di kawasan yang pun kita buat video kita kena jaga keselamatan, jaga kiri kanan jadi kena melintas. Nah, kalau ada kereta yang sempur-sempur melintas, kita tengok kereta tu. Okay, boleh tak lintas sekarang? Mampukah anda melintas? Boleh, dengan kuasa tangan. Jom. Itu dia. Tengok melintas dengan kuasa tangan acik tu. Walaupun tak nampak. Mari pakai iPhone. Boleh? Nak letak belakang ke? Bila? Tak macam pegang kamera. Mekat lah. Nampak kat mama pasal dia susah anak-anak.